라면에 마셔도 죽마. 언제 죽? 응. 이바이니 누나. 언제 죽네? 아니. 아마 바디기다 끼 영화비야. 응, 한번 가자. 응. 아이 바이니. 혈바게 이바이니. 해라. 이바이니. 해라. 아니 이바이니. 승우바다우데 고랑콘 언제 닦아이족 스캉데 그랑옷 나야침 지후 승우바다우데 그랑옷 나스트저 콘비야 벤누 샤이 동안이금은 니콘 나봐 먼저 조금만 하 먼저 조 니 아까린 배 동안 조금 니 아까린 응 해라마 이바이니 하이니 이바싱 해라 이바부터라 아니 아니 라마 이니 Ira, hai bayi ni, ibai ni ra, aman jajok, ungja nang ni ya kita ai ini, ra, pelbra kebina aman jajok, ramai nama jajok na biya, ni waya ampoku dan kang isha dongeng jok, sang di ramai nama na cim biya. Bersih tidak kalau pada bersih gak cuma biar terus gak cuma kan pada bersih si dok rang dok nak kan biar tapi ramai bersiap sampai bersih si dok rang kan tapi ramai sekarang bersih cicat bersih cicat nah malu pakai ibai ni lah Ani, mana kerja cungjuk kerja apa? Nang nak kerja cungjuk di mo, sekarang nang aku nak cungjuk nak kadi dia kerja apa mo? Ayah ramai bayi ni lah, ini, mana cungjuk mah? Ini boleh mandi ko nasi mang. Untuk play ni boleh ya cel rangan cel tak lah ni cel biar tak lo tahu dia rina tu nak kita manjeng ahana sekarang dia mak namang bersih birang apa yang biar rina berkisah pun tiki tunggu ayah apa sini rani oksan lagi nih ayah oksan ada untuk sen lagi nih pak Hai kerabu, canggih lah canggih ni. Dah izin nak canggih. Yang sekarang awak ni foto kagak bunga. Sekarang udah biar ramai nama macam awak ni foto kamu tengah semua orang udah. Ini biar tahu bersih birang kaping aku ramai nama kita nak guna keti dongari nado nama jajar ngarang ba antang sana kita mancingana. Tak lihat dia kong cakaya mantina. Tahu di nukun din dongeng jok. Nasi mang mai takin kak sasakin kam nak cak komen orang akan tini bo. Tini siang pas akan tikan betelah.